Mesti kau stang lah. Lagi apa bikin lu macam bikin. Lu jaga sikit lah. Ada kamera betul? Tak tipu. Saya tak tipu. Ada kamera boleh putih. Kamera dah lu kurang hantar lagi. Seorang pemandu terkejut apabila dimarahi oleh seorang lelaki berbangsa Cina. Ianya berlaku selepas pemandu ini terlanggar anjing yang tiba-tiba berlari ke arah kenderaan yang sedang dipandu. Berdasarkan rakaman dashcam, kenderaan ini sedang dipandu dalam keadaan perlahan, iaitu bawah 30 km sejam. Namun gagal mengelak anjing tersebut kerana keadaan anjing tiba-tiba berlari laju menuju ke arah kenderaannya. Dia lari lah. Ini ada kamera ada. Kamera ada. Saya tak tipu. Kasih kau stang lah. Kasih kau stang lah. Lagi apa bikin lu macam bikin. Lu jaga sikit lah. Ada kamera betul. Tak tipu. Saya tak tipu. Ada kamera boleh putih. Kamera dah lu kurang hantar. Lagi kamera apa mau bikin pemakan ke kamera. Ini ada kamera. Ada bukti. Dia laju. Tak ada baik lah lu. Orang cuma ni macam lah. Terlalu orang bikin. Anjing cuma.